tubuhmu adalah bait Allah. Okey. Apa itu bait Allah? Siapa boleh beritahu? Ada sih. Yang online ada kah? Yang online ada. Oh, kita tahu. Okey, yang tadi ada. Sini ada. Tak ada. Oh, tak apa. Okey, bait. Apa itu bait? Bait adalah kediaman. Iban rumah ya. Kurang rumah ya. Ada iban sini. Kediaman rumah. Ya, kediaman. Ya, yang boleh kita terjemahkan kalau kita tengok yang dalam Alkitab, kita boleh terjemahkan dia sebagai kediaman yang suci. Itu adalah bait. Lepas tu 1 Korintus 3:16-17 berkata, kamu tentu tahu bahawa kamu bait Allah kerana roh Allah tinggal di dalam dirimu. Oleh itu, sekiranya seseorang memusnahkan bait Allah, Allah akan memusnahkan orang itu kerana bait Allah itu suci dan kamulah bait Allah itu. Bait Allah adalah pribadi kita. Cakap dengan saya, bait Allah adalah diri saya. Pandai. Lagi-lagi. Bait Allah adalah diri saya. Yang online? Saya anggap kamu ada bercakap lah. Ya Allah ikut saya juga. Bait Allah adalah diri saya. Oh ada dia. Okey. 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 Itu dan kamu adalah bait Allah. Okey. Bait Allah bermaksud kita merupakan ruang Maha Kudus. Amin ke tidak? Amin ke enggak ni? Amin kan? Okey. Kamu adalah bait Allah. Ini menunjukkan bahawa roh Allah tinggal di dalam kita. Betul ke tidak? Dulu kan orang kata, bait Allah tu gereja. Bait Allah adalah gereja. Tetapi di sini kita ingin nyatakan bahawa kita, badan kita adalah bait Allah. Ada amin. Okey. So apa yang harus kita lakukan dengan tubuh badan kita? Adakah saya slim hari ini? Sebab saya sedang ya siapa cakap tadi? Bagi dia roti. Bagi dia kuih, bagi dia coklat sebab memuji saya. Tidaklah. Okey, kita bawa fun juga ya. Okey, apa yang kita harus lakukan dengan tubuh badan kita? Memandangkan tubuh badan kita adalah bait Allah. Siapa boleh beritahu saya? Siapa? Laki mana laki? Tak mau coklat kah? Tak mau coklat, kita ada baju. Saya sedang menjual baju sekarang ni. Tidaklah. Siapa boleh beritahu saya? Apa yang harus kita lakukan dengan tubuh badan kita? Jika tubuh badan kita adalah bait Allah. Sini, sis. Sini, sis. Sini. Oh, dia. Sini, sis. Ya. Tepuklah tangan. Gitu. Apa, sis? Mempersembahkan tubuh kepada Tuhan. Haleluya, sis. Pilih sis mau mana? Sis jangan lari dulu, sis. Kita ada roti, kita ada baju. Mana mau, sis? Baju, ada siapa? 3XL kok? Adakah? Besar-besar sudah ni. Tak apa. Yang bagus bagi anak. Supaya anak dia ikut turut nanti. Amin. Okey. Memandangkan tubuh adalah tempat kediaman roh Allah. Okey, kita baca dalam 1 Korintus 6:19. Baca bersama saya anak-anak. Okey, kamu tentu tahu mana suaranya. Kamu tentu tahu bahawa tubuhmu itu tempat kediaman Roh Kudus yang telah dikurniakan Allah kepadamu. Tubuhmu bukanlah milikmu tetapi milik Allah. Ya, amin. Okey, seperti yang dikatakan tadi, setiap tubuh orang percaya adalah tempat kediaman Roh Allah. Tubuh kita bukanlah lagi milik kita tetapi milik Allah. Ini bukan John yang cakap. John yang cakap tidak, tapi ini dikatakan dalam mana yang cakap ni? Apa? Firman. Kenapa tak ada suara lelaki kat sana? Bergumul jiwa dan raga aku. Okey. Okey, dan bagaimana mungkin tubuh yang dinamai oleh Roh Allah digunakan? Bagaimana kita menggunakan tubuh kita? Seperti yang dikatakan oleh sis tadi, untuk apa? Dia cakap apa? Sis cakap apa tadi? Tak fokus. Kita mempersembahkan tubuh kita kepada Tuhan dengan melakukan pelayanan lah, macam hadasah menari, yang menyanyi, ada yang berkhotbah macam tu.
Okey, dalam Efesus 2:2, siapa ada kitab sini? Okey. Dalam Efesus 2, bab 2 ayat 22, dia katakan, di dalam dia kamu juga turut dibangunkan menjadi tempat kediaman Allah di dalam roh. Amin. Amin. Haleluya. Okey, tubuh digunakan sebagai penyembahan. Dalam Mazmur 5:7 berkata, tetapi aku berkat kasih setiamu yang besar, aku akan masuk ke dalam rumahmu, sujud menyembah ke arah baitmu yang kudus dengan takut akan engkau. Roma 12:1 mengatakan, kerana itu saudara-saudara, demi kemurahan Allah, aku menasihatkan kamu supaya mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Ada amin? Kita belajar satu ayat je. Amin je nanti. So, tubuh digunakan sebagai penyembahan. Seperti yang saya katakan tadi, dia kata untuk disembahkan kepada Tuhan. Bagaimana? Bagaimana semua? Siapa boleh tahu? Ini lelaki, bagaimana mempersembahkan tubuh kita kepada Tuhan? Bagaimana? Saya sebut nama nanti. Siapa? Mak lah. Mak, bagaimana Mak? Bagaimana Mak? Sini. Bagaimana? Ni ada roti ni. Sebagai kamu roti coconut. Sementara stok masih ada. Sini. Apa? Bagaimana? Bagaimana mempersembahkan? Persembahkanlah tubuhmu sebagai penyembahan. Bagaimana? Penyerahan hidup. Penyerahan hidup itu betul, penyerahan hidup. Bagi dia coconut. Ni saya pilih. Kamu nak coklat ke coconut? Ini jangan bagi anak kamu ya. Tidak boleh, satu saja. Satu saja. Dia mau coconut. Yang saya pasar tadi. Betapa. Okey. Dan seperti yang mereka lakukan tadi, seperti yang Deb, seperti yang Leku, Sis Leku, seperti yang Mak lakukan tadi, mereka menyembah Tuhan. Dia mempersembahkan daripada vokal dia. Okey, tubuh kita ada berapa? Tak saya ajar anatomi kan sekarang ni. Tangan, ada mata, ada apa lagi? Kepala, mulut, kaki. Macam lagu Didi and Friend. Kepala, bahu, lutut, kaki. Kepala, bahu, lutut, kaki. Berdiri kita menjadi lagu tu, mau tak? Tak mau kan? Okey, itu bahagian anggota badan kita, itu tubuh kita. Setiap tubuh kita harus dipersembahkan kepada Tuhan. Bukan suruh kamu, tetek tubuh. No, bukan, aku iban tiba-tiba. Tetapi kita lakukan. Kita lakukan dengan melayani Tuhan. Susun meja pun satu penyembahan kita. Amin ke tidak? Haleluya. Okey. Tubuh digunakan untuk memuliakan Allah. Sebab kamu telah dibeli dan harganya telah lunas dibayar. Kerana itu memuliakan Allah dengan tubuhmu. Itu dicatat dalam 1 Korintus bab 6 ayat 20. Mari kita sama-sama membaca. Sebab dan harganya telah lunas dibayar. Kerana itu muliakanlah Allah dengan tubuhmu. Amin. Yang di online amin. Amin. Ya, type dalam chat kamu cakap amin. Anda tengok. Gitu. Okey. Bagaimana memuliakan Allah dengan tubuhmu? Menyembah Tuhan, mengasihi Tuhan dan sesama kita, melayani Tuhan. Ya. Itu saja 3M. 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 Tadi tiba salah. 3M. Menulis, membaca dan mengira. Tidak, bukan. Tetapi menyembah, mengasihi dan melayani. Okey? Menyembah Tuhan, worship. Ya, dengan mulut kamu, dengan vokal kamu, dengan tarian kamu. Itu juga menyembah dengan tarian kamu, dengan postur tubuh kamu. Mengasihi Tuhan dan sesama kita. Yang ini penting, mengasihi sesama kita ini penting. Tiba-tiba tengok orang, dia nak tengok medak ya. Tidak boleh. Tetapi kita juga mengasihi mereka. Ya, tak kisah dia siapa. Ya, kan mengasihi mereka. Musuh-musuh sekalipun kamu kena mengasihi mereka. Okey, melayani Tuhan. Tadi sama, melayani Tuhan datang ke mimbar. Okey, orang yang melayani Tuhan ni semua datang dekat gereja. Tidak, tetapi kamu juga boleh melayani Tuhan bila kamu bertemu dengan orang. Mengasihi dia juga itu satu pelayanan.
Macam itu. Mungkin ada kamu yang selalu, oh apa kau pakai, transport apa kau pakai? Oh tak ada transport pakai LRT. Tanpa sadar kamu. Itu juga melayani Tuhan. Jika nampak orang dibagi makanan dekat pengemis, bagi makanan itu juga melayani. Menunjukkan kasih kita pada mereka. Ada amin semua? Haleluya. Apakah yang harus anda lakukan sekarang? Apa? Sebelum kita masuk, saya mau tanya lagi. Apa? Yang di online juga, apa yang harus kita lakukan sekarang? Selepas kamu tahu bahawa tubuh kamu adalah bait Allah. Apa yang harus kamu lakukan sekarang? Yang di Holfo, apa? Apa? Apa tadi? Ini betul lah kita, ini bersiban. Apa? Jangan berbuat dosa, haleluya. Ada lagi? Apa? Oh, siapa? Apa? Jangan melukakan Roh Kudus. Okey, betul. Ada lagi? Yang laki? Apa? Itu tadi. Apa lagi? Ada lagi? Ngai roti atau apa kau? Tak mau roti ke muka? Saya sediakan di tadi. Apa? Francisco apa? Apa yang harus kamu lakukan selepas kamu tahu? Haleluya, menuruti firman. Semua pandai-pandai ini, tepuk tangan. Ya, sebab apa? Sebab ini hadiah kamu 3. Tak ada kuih lagi. Kurang saja. Boleh klaim. Okey. Jangan mendukakan Roh Kudus lagi. Dalam Efesus 4 ayat 30 hingga 32 berkata, dan janganlah kamu mendukakan Roh Kudus yang telah memeteraikan kamu menjelang hari penyelamatan. Segala kepahitan, kegeraman, kemarahan, pertikaian dan fitnah hendaklah dibuang dari antara kamu. Demikian pula segala kejahatan, tetapi hendaklah kamu ramah seorang terhadap yang lain. Penuh kasih, mesra dan saling mengampuni sebagaimana Allah di dalam Kristus telah mengampuni kamu. Ini yang saya katakan tadi, mengasihi. Kan, tak kisah dia siapa, dia lukakan hati kamu. Kamu harus mengasihi dia. Even though, kadang-kadang kita lalu saja kan, tengok orang yang struggle. Mungkin dia tengah cari, saya selalu pergi LRT. Semenjak ni, saya pakai LRT ke kadang. Saya tengok orang tu tak ada shilling. Kan, kesian saya tengok dia. Tapi mau approach segan juga. Kan, tiba-tiba. Nama apa yang kamu cari, shilling kah? Macam tu, tiba-tiba kan. Apa yang saya buat, saya tengok sajalah. Tetapi okay, saya belajar sesuatu lah, kita haruslah macam, saya pernah, mungkin saya belum bercerita dengan kamu, saya kena ceritakan. Ya, mungkin tentang mengasihi. Masa saya turun kerja dulu, sebelum saya datang sini, saya ke Kuching. Masa tu MCO, kamu tahu MCO? Kau tak tahu kah? Tahukah? Dia online tahukah MCO tu apa? Tahu, tahu dia cakap. Saya agak-agak saja, tapi saya tahu. Okay, semua tahu. Dan masa tu saya pergi beli isi minyak kereta lah, isi minyak kan, petrol kan. Okay, dengan pagi-pagi hari yang indah. Wow, begitu kan. Kicauan burung, saya turun kerja. Wah, pergi kat stesen minyak tu. Ching Tiber. Kau tahu? Saya tengok dekat belakang saya isilah. Tiba-tiba kan, kalau minyak saya RM60 sudah penuh. Sebab masa tu MCO kan, tiba-tiba harga minyak turun. Dan saya isilah dengan satu macam confident, tak level confidence seperti saya sekarang sangat confident. Saya isi minyak, isi. Lepas tu apa terjadi? Tu dia minyak tu tiba-tiba penuh. Penuh kan? Dan saya tengok tiba-tiba kan ada yang motosikal dengan 3 orang. Anak bapa dia, anak dia dengan ibu dia. Motosikal. RM3 saja. Saya tengok saya tengok anak dia pegang RM3. Dia cakap, "Mak, kan makai ku legai bahasa Iban, tapi macam dia kata kan makai lagi tu apa kita macam tu di Iban. Nak saya translate juga kah? Translate lah. Mak, saya mau makan. Apa yang kita makan nanti? Macam tu dia tanya. Terus macam apa ni? RM3 kena. Tiba-tiba aku Iban. Tapi ya RM3 saja. Macam mana kamu mau beli makanan kan? Macam tu. Terus tiba-tiba kan minyak saya yang penuh tu kan saya macam oh kesian bah. Sebab kalau aku minyak penuh kan aku boleh pergi counter. Masa ambil duit tu. Tapi tiba-tiba kan hati saya tergerak. Macam ada suara yang bisik dengan saya kan macam bagi minyak kamu tu pada mereka. Saya pun panggil, gitu. Iban, gitu. Macam tu. Dia blur. Macam tu. Dia tengok saya macam tu. Dia blur. Saya blur, dia blur. Okay, gitu. Aku mesti minyak penuh lah. Aku Iban lah bayar Iban. Aku mesti minyak.
Lagi penuh tadi. Tapi gembira, kamu tahu anak dia, ye macam tu. Apa hati saya macam mana perasaan tu kan? Macam wow macam tu. Kau faham perasaan tu kah? Tak faham. Fahamkan saya. Oh faham dia. Oh faham semua ini. Ya itu kadang-kadang kan bila itu age of mengasihi. Kadang-kadang kita tahu. Itu juga melayani juga. Kamu tahu melayani juga. Tu saya bagilah dia punya minyak tu tak tahu penuh ke tidak. Mungkin melumpak lah sebab dia mungkin 10 ringgit lebih macam tu masih ada. Sebab satu. Saya pun pergi dengan dalam hati saya katakan macam tu. Wah terima kasih Tuhan sebab saya masih terima kasih Tuhan kamu tahu sebab bagi saya minyak dia bagi saya minyak yang banyak sebab kalau isi kan selalunya tidak penuh tu yang saya pergi kejap lah. Lepas tu kan the whole day saya rasa sangat-sangat gembira. Macam sangat gembira macam tu. Okay. So bila kamu mengasihi orang kan kamu juga akan merasakan kasih Tuhan dalam hidup kamu sepanjang waktu. So jangan anggap perkara yang kecil-kecil yang remeh-temeh itu, contohnya kamu beli nasi lemak kawan kamu, kamu rasakan nasi lemak aja tu, sehingga lebih aku beli. Even dia harga, jangan tengok harga dia. Even kamu mana tahu dia belum makan lagi, bila kau bagi nasi lemak dia gembira. Mungkin macam tu. Ya, itu acts of mengasihi. Ya, okey, faham? Mengerti enggak? Mengerti. Okey, Roma ayat 5 berkata, dan pengharapan tidak mengecewakan kerana kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Lari dia. Oh, pada lari, saya perlu kejar. Okey. Dan lagi mana? Dia punya pointer kat sana. Galatia 5 dia punya berkata, jikalau kita hidup oleh Roh, baiklah kita juga dipimpin oleh Roh. Kehidupan dipimpin oleh Roh. Apa tadi saya cakap memula tadi? Kita lah baik Allah. So ruang Maha Kudus ada dalam diri kita. Bila kita lakukan pekerjaan kamu lakukan dengan pimpinan Roh Allah, Roh Kudus. Ya, even satu benda kecil. Contohnya, John, kamu boleh pray ni kah? Nanti pukul 1 saya mau guna macam tu. Even ini contoh. Dan bila kamu katakan, macam tak maulah saya pray ni, banyak betul ni. Macam tu. Tetapi kan bila kamu lakukan sesuatu untuk Tuhan, kamu pray saja benda tu, tanpa mengira kos dia apa-apa kan, kamu juga memuliakan Tuhan dan pekerjaan kamu. Macam tu. Faham tak perasaan benda tu? Contohnya kamu student, datang ke gereja, pakai duit sendiri, jauh macam tu. Kau fikirkan apalah saya makan nanti kan, duit saya tinggal sikit saja. Percayalah, bila kamu dipimpin oleh Roh Kudus, kamu datang melayani, kamu akan dicukupkan. Ini pengalaman saya. Macam tu. Okey. Seterusnya. Serahkan seluruh. Okey. Serahkan seluruh anggota tubuhmu kepada Allah. Ini yang saya katakan tadi. Sebab itu, hendaklah dosa jangan berkuasa lagi di dalam tubuhmu yang fana. Supaya kamu jangan lagi menuruti keinginannya dan janganlah kamu menyerahkan anggota-anggota tubuhmu kepada dosa untuk dipakaikan sebagai senjata kelaliman. Tetapi serahkanlah dirimu kepada Allah sebagai orang-orang yang dahulu mati tetapi yang sekarang hidup. Dan diserahkan anggota-anggota tubuhmu kepada Allah untuk menjadi senjata-senjata kebenaran. Okey. Disebabkan kamu tahu yang dalam 2 Timotius 1:14 berkata, peliharalah harta yang indah yang telah dipercayakannya kepada kita oleh Roh Kudus yang diam dalam diri kita. Kitalah harta Tuhan. Tubuh kita adalah harta Tuhan. Okey, di sini katakan anggota tubuhmu. Tadi kita dah belajar menyanyi tadi kan? Kepala, bahu, lutut kaki. Fahamkan lagu tu? Lagu Didi and Friends. Sepada anak itulah senyum ni. Okey, so setiap anggota tubuh kita harus serah kepada Tuhan. Mata kita, tangan kita, kaki kita, lutut kita sekalipun, rambut kita sekalipun, semua tubuh kita serah kepada Tuhan. Maksudnya apa? Kita boleh melayani Tuhan dengan segala macam. Contohnya, kamu tonton benda yang tak senonoh, itu mencemarkan bait suci Allah. Kamu bagi kamu yang kamu mengukir tubuh kamu dahulu selepas kamu mengenal Tuhan, itu juga merokok, makan sembarangan. Itu saya kurus hari ini sebab saya cuba untuk diet untuk hari ini. Gitu. Tidaklah.
Sebab saya mau mengatakan even dalam tubuh badan kita, apa yang kita makan, apa yang kita minum, itu juga boleh menjejaskan tubuh ataupun baik Allah dalam diri kita. Kalau kita sakit, apa terjadi? Ya, kita merosakkan baik Allah. Kalau kita minum berlebihan, apa terjadi? Itu merosakkan hati kamu, liver kamu mungkin, smoking, whatever is it. Apapun yang akan merosakkan kesihatan kamu. Makan gula-gula tu. Itu juga boleh menjejaskan kesihatan kalau kamu makan berlebihan. Kan? Sebab itu kita ada takat ataupun ada satu limitation untuk kamu intake sesuatu. Okay? Nah, seterusnya. Oh, ayat hafalan. Siapa hari itu ada memahafal ayat hafalan? Enggak adakah? Tidak apa. Tetapi hari ini kita ada ayat hafalan baru. Okey, ini Roma 4:36 berkata, sebab segala sesuatu adalah dari dia dan oleh dia dan kepada dia. Bagi dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Tubuh badan kita gunakan untuk memuliakan Tuhan. Ni hafal ni seminggu ni hafal. Satu ayat saja, ni hafal. Next week kita buat lagi. Kita hafalkan lagi. Jadikan ini rema dalam kehidupan kita. Amin. Soalan perbincangan. Selepas kita tadi telah mendengar perkongsian apa kita pelajar hari ini, saya harap kamu fahamkah? Mengerti ke tidak? Yang mengerti itu cakap faham. Faham ke tidak? Yang di online faham ke tidak? Oh, faham. Kalau faham letak thumbs up. Oh, dengan confident kan tengok kamera saja tak tahu mereka faham. Kalau tak faham kita boleh one to one session. Kan sangat free kalau kamu tanya dengan saya. John, boleh kita buat Zoom call? Boleh. Boleh saja kita memahami benda ini. Kita perlu belajar betul-betul apa itu bait Allah dalam badan kita. Apa tu? Macam mana kita menjaga bait Allah iaitu tubuh badan kita. Boleh saja. Okey. Nah, terima kasih. So sekarang ni kita pergi ke soalan perbincangan. Sekarang anda tahu bahawa Allah harus dimuliakan dengan seluruh anggota tubuhmu. Kongsikan bahagian tubuh manakah yang tidak memuliakan Allah dalam peribadi kamu, dalam kehidupan kamu. Ya, lepas itu mentor-mentor ya, kita berdoa memohon pengampunan untuk bahagian tubuh yang tidak memuliakan Allah. Tangan kamu kah, mulut kamu kah, okey. Kalau bergosip kadang-kadang kan terus bertobatlah kita macam tu. Lepas tu contohnya kalau kamu mata kamu ke tak kisah apa bahagian tubuh kamu kongsikan. Kalau kamu rasa segan silu, segan tapi saya mau kamu boleh bincang dengan mentor kamu ke, okey? Dan kamu dah boleh mengambil sesi personal untuk kamu bincang, untuk kamu berdoa bersama-sama. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Amin. Okey, so ini saja untuk perkongsian kita. Nanti kita akan pergi dengan kedalaman lagi, ya. Ada kaitan juga tentang tubuhmu adalah baik Allah sesi selepas ini. Tapi sebelum itu kita akan berbincang dahulu. So yang Zoom, yang online, kamu boleh masuk dalam kumpulan kamu lah. Okey? Dipersilakan semua untuk berbincang. Teruskan.